yang menimbulkan kekeliruan adalah rentas daerah. Ramai yang tertanya-tanya, adakah daerah mana yang, daerah apa yang kita gunakan? Kerana ada dua sebenarnya daerah ini, iaitu daerah sempadan daerah pentadbiran yang diketuai oleh pegawai daerah, itu normal lah daerah, dan satu lagi adalah daerah polis. Jadi dia orang keliru. Sebenarnya kita tidak pernah daripada dulu pun menggunakan daerah polis, tetapi kita menggunakan daerah di bawah pentad, iaitu daerah pentadbiran di bawah pegawai daerah tu. Very clear. Daerah Sepang, kalau di Selangor, daerah Hulu Langat, daerah Kuala Langat. Jadi daerah tu orang dah biasa, rakyat dah biasa dengan daerah seperti itu. Kalau di Pahang, daerah Kuala Lipis, daerah Jerantut, daerah Temeloh, daerah Bera. Jadi itu daerah yang kita biasa gunakan. Jadi daerah yang biasa yang digunakan oleh orang ramai, itulah yang kita gunakan sebagai daerah. Apabila sekatan rentas daerah, maknanya sekatan merentas daerah tersebut. Sebagai contoh, daripada Temerloh ke Jerantut, tidak dibenarkanlah kerana Jerantut merupakan daerah lain selain daripada daerah Temerloh. Jadi tidak menggunakan daerah polis di bawah ketua pegawai polis daerah, ketua polis daerah. Jadi kita tidak gunakan daerah tersebut. Ini berlaku apabila saya difahamkan ada yang mengadu mereka ditahan di SJR Sekatan Jalan Raya di dalam daerah kerana ianya merupakan sempadan daerah PDRM. Jadi perkara ini telah pun diperbetulkan. Sebenarnya kekeliruan ini telah diperbetulkan apabila saya sendiri memaklumkan kepada pihak PDRM, daerah yang digunakan adalah daerah pentadbiran kerajaan, iaitu yang diketuai oleh pegawai daerah.